Saya cuma akan memberi rumusan keputusan pada hari ini dan saya akan serahkan kepada Datuk Zainul untuk memberi penjelasan berkaitan kesan kes ini. Ya. Hari ini pihak Maria Chen melalui peguamnya telah hadir untuk memohon kebenaran yang diperlukan sekiranya nak bawa rayuan ke Mahkamah Persekutuan. Mahkamah Persekutuan yang sebulat suara, tiga orang telah berpendapat bahawa tidak ada mana-mana soalan perlembagaan maupun perundangan yang baru, novel, yang menarik, yang perlu dan wajar untuk diberi keputusan berkaitan soalan-soalan tersebut. Atas dasar itu, Mahkamah Persekutuan telah menolak permohonan kebenaran merayu oleh Maria Chin terhadap proses penghinaan mahkamah yang telah dan masih akan sedang berlaku di mahkamah syariah. Saya serahkan kepada Datuk Zainol untuk selanjutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi Mahkamah Syariah secara sebelah suara telah menolak permohonan uh, uh, untuk kebenaran merayu oleh Maria Chin. Uh, mahkamah memutuskan bahawa sudah menjadi undang-undang yang mantap ya uh, bidang kuasa mahkamah syariah dan mahkamah sivil itu telah dijelaskan dalam perkara 121 dan 1211a uh, kesan daripada uh, uh, keputusan pada hari ini ya uh, pihak uh, Maria Chin tidak boleh lagi meneruskan rayuannya di mahkamah sivil uh, dan Uh, beliau kena kal uh, proceeding penghinaan mahkamah di mahkamah syariah boleh diteruskan dan beliau boleh ke mahkamah syariah untuk uh, uh, agiu untuk uh, menerangkan kepada mahkamah syariah kenapa beliau tidak menghina mahkamah di mahkamah syariah itu hak dia untuk menjelaskan di mahkamah syariah bukan di mahkamah sivil. Jadi uh, dalam konteks ini, uh, kita uh, telah jelas Mahkamah Pesuan uh, memutuskan bahawa bidang kuasa untuk pengkomitan di Mahkamah Syariah sama ada dalam uh, Seksyen 229, 151, dalam Enactment Tata Mal Mahkamah Syariah adalah di bawah bidang kuasa Mahkamah Syariah, bukan Mahkamah Sivil boleh re review uh, penghakiman uh, apa yang dilakukan oleh Mahkamah Syariah ada di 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 uh, nyatakan tadi di submit oleh pihak pemohon bahawa uh, ada perbezaan jika orang yang melakukan uh, penghinaan mahkamah di luar mahkamah itu adalah seorang islam berbanding dengan Uh, seorang yang bukan Islam, kalau seorang bukan uh, seorang Islam boleh pergi ke mahkamah syariah dan seorang bukan Islam tak boleh pergi ke mahkamah syariah itu uh, menunjukkan didakwa menunjukkan diskriminasi uh, di bawah artikel 8 pelambagaan perjuangan. Tapi mahkamah tidak menggunakan hujahan tersebut, mahkamah uh, tidak menerima hujahan tersebut, mahkamah kata dah menjadi undang-undang yang mantap uh, bahawa Uh, satu uh, prosedur pengkomitian uh, ke uh, mahkamah uh, penghinaan mahkamah uh, adalah di mahkamah yang uh, perbuatan itu uh, telah uh, perkara tersebut telah dilakukan sama ada di mahkamah syariah ataupun mahkamah sivil itu itu uh, kesan yang uh, alhamdulillah kita uh, dapat penghakiman yang berpihak kepada undang-undang uh, syariah di Malaysia ya ada persoalan kalau nak perlu penjelasan uh, Perlu uh, pihak Maria Chin Perlu kembali ke mahkamah tinggi syariah untuk... uh, Proceeding di mahkamah tinggi syariah Sedang berjalan Ia digantung di mahkamah tinggi syariah Dan proceeding di mahkamah tinggi syariah Antara uh, Maria Chin dan juga bekas suami uh, Suami uh, uh, Emilia uh, Peguam kepada bekas suami ada bersama kita Mungkin okay, boleh komen Dato' Akbar Din boleh memberi penjelasan Makam, lanjut <coughs> Mahkamah Tinggi Syariah telah membuat keputusan di mana Mahkamah uh, Tinggi Syariah telah menjatuhi hukuman satu minggu terhadap Maria Chin. Jadi selep, selepas dia telah membuat rayuan kepada Mahkamah Rayuan Syariah, tapi belum dengar lagi dia dapat satu perintah untuk penggantungan pelaksanaan stay. <coughs> Jadi dengan keputusan pada pagi ini, maka stay itu tidak boleh lagi terpakai. Maka kita akan kembali ke sana. Maria Chin kena teruskan dengan rayuan di mahkamah rayuan lah ha? uh, untuk uh, mempertahankan uh, pendirian mereka bahawa dia tidak melakukan pengginaan mahkamah dia kena pohon untuk syariah sahih dan kita pula akan uh, bantah lah uh, kita akan uh, berhujah bahawa keputusan yang dibuatkan oleh mahkamah tinggi syariah tu adalah betul, benar dan perlu dilaksanakan kalau so, uh, cabaran akan dilakukan di mahkamah rayuan syariah mahkamah rayuan syariah sebab mahkamah tinggi dah buat keputusan dah dia telah dijatuhi hukuman satu minggu. Okey, jadi Mahkamah Tinggi Syariah. Mahkamah Tinggi Syariah. Jadi dia dah failkan rayuan tapi sebelum rayuan sana didengar terhadap hukuman tu dia datang sini. Ha, dia berjaya dapatkan kebenaran di Mahkamah Tinggi. Okey, then dia Mahkamah Rayuan telah mengenepikan perintah kebenaran yang diberikan Mahkamah Tinggi dalam judicial review application. Hari ini dia dah dapatkan kebenaran untuk merayu di Mahkamah Persekutuan telah ditolak. So kes ni telah tamatlah selepas ni. Dan tarikh di Mahkamah Rayuan Syariah ada di... kita akan menulis surat memberitahu tentang apa yang berlaku di sini. Ha, jadi sebab prosedur Mahkamah Sivil telah selesai, maka penggantungan pelaksanaan stay itu pun tidak lagi boleh dipakailah Jadi kita akan kembali ke sana dan kita akan dapat tarikh untuk kita appear di Mahkamah Tinggi Syariah, Mahkamah Rayuan Syariah. Tiga orang hakim di mana ketua panel adalah Datuk Nurdin Hassan dibantu oleh Datuk Abu Bakar Jais dan ketiganya Datuk Wazir Alam Maidin Mira. So ketiga-tiga telah sebulat suara 3-0. Ada ke pihak tuan melihat uh, keputusan hakim ni tu kali itu bidang kuasa tak, dia sebenarnya kan tentang bidang kuasa ni saya perlu nyatakan di sini ramai di luar agak silap apabila sahaja ada prosiding yang melibatkan dengan apa yang dikatakan cabaran undang-undang Islam di mahkamah sivil, ramai akan terlonjak-lonjak mengatakan mahkamah syariah dicabar. Tidak. Pihak-pihak lain boleh cuba nak cabar. Tapi undang-undang sudah mantap. Seperti mana Dato' Zainal Rijal sentuh tadi, Dato' Agir Adalim berada di mahkamah tadi. Mahkamah katakan undang-undang sudah mantap. Kami tahulah yang mana di mahkamah syariah kami tahu lah yang mana di mahkamah syariah. Jadi apabila datang kes jangan masyarakat watir bahawa kononnya Islam atau hukum syarak dicabar. Kena tengok kes ke kes. Ha? Dan di sini kami secara sebelah suara mengatakan <tuh> kami tidak khawatir tentang perkara tersebut. Cuma apabila pihak nak bawa maka pihak yang bawa tu bawa dengan niat yang suci ataupun saja-saja bawa untuk mengganggu ketenteraman sistem keadilan negara. Itu cerita lain. So sekarang ni pasal kes Maria Chin, kami pun bagi kami senang hati sikit sebab Dato' Akbar sekarang akan berbeban di sana, bukan kami. Kan kami di mahkamah sikit, so kami serahkan kepada dia. Ya. Jadi, yes. jadi kita akan terus ke mahkamah syariah lepas ni dan kita akan kuat kuasa perintah uh, komitel yang telah dijatuhkan oleh mahkamah tinggi lah. Kita akan mempertahankan perintah tu. Sebab kita kita nak seperti mahkamah sivil, perintah mahkamah syariah juga dihormati. bayangkan kalau kita ada satu mahkamah yang tak ada kuasa untuk uh, mengambil tindakan mengina mahkamah. Perintah-perintah mahkamah tu tak akan ada efek, orang tak akan menghormati. Ha, ibarat uh, harimau without tooth and claw tak ada tak ada apa-apa faedah kan jadi kuasa untuk uh, memulakan komiter prosedur itu adalah penting dan alhamdulillah hari ini mahkamah sivil telah pun mengesahkan uh, kedudukan undang-undang tersebut ha, seperti yang diputuskan oleh mahkamah rayuanlah ha, mahkamah rayuan yang telah membuat satu keputusan uh, sebulat suara mengenepikan perintah mahkamah tinggi ha, apabila mahkamah tinggi telah memberikan kebenaranlah untuk merayu jadi hari ini mahkamah persekutuan telah menolak permohonan untuk dapat kebenaran maka uh, perkara itu telah settle lah kita akan continue seperti biasa okay. saya, saya cuma nak rumuskan satu perkara penting menjawab ya, ya mak... saya, saya uh, satu satu perkara lagi yang kita kena faham ya dengan keputusan ini bukan saja telah menyatakan menjadi undang-undang yang mantap untuk mahkamah syariah mengadakan uh, prosedur menghina mahkamah ini komitel ini ia juga melibatkan mahkamah anak negeri, tribunal dan lain-lain semuanya sebab hujahan yang ditampilkan uh, tadi adalah hanya mahkamah tinggi sivil sahaja yang mempunyai uh, kuasa untuk uh, penghinaan mahkamahnya. Jadi dengan uh, kata lain ia juga telah menyelamatkan uh, uh, organisasi lain seperti mahkamah anak negeri, Makam, uh, tribunal dan lain-lain untuk mereka juga mempunyai kuasa untuk uh, penghinaan mahkamah uh, dan mereka juga telah uh, di uh, hari ini telah faham bahawa mereka mempunyai kuasa sedemikian juga sebagaimana mahkamah syariah hmm. undang-undang yang dah, dah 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 tak ada isu lagi dah jelas. Baik saya cuma nak maklumkan satu perkara. Menjawab soalan tadi uh, saudari telah bertanyakan apakah kedudukan dia sekarang dan uh, kemantapan atau kekukuhan bidang kuasa mahkamah syariah itu. Sebelum daripada ini, sejak tahun 2018 ramai sering bercakap tentang kononnya kes mahkamah persekutuan Indira Gandhi telah mengatakan kononnya mahkamah syariah berada di tempat kedua jika dibandingkan dengan mahkamah syariah. Dan peguam-peguam sering kali menyatakan itu bukan maksud dan kesan dari kes ini Pada tahun lalu dalam kes Dahlia Daima, Mahkamah Persekutuan Mahkamah telah menyatakan bahawa bidang kuasa mahkamah sivil tidak <tuh> boleh mencampuri mahkamah syariah dan yang kedua, mahkamah syariah adalah setingkat selari dalam menjalankan tugas ya. dia bukan di bawah mahkamah syariah. Bukan bukan inferior tribunala lah, ha. dengan jelas dinyatakan. Okay. So atas dasar tersebut, saya nak rakyat masyarakat di luar faham bahawa dan pihak-pihak NGO semua faham bahawa tidak boleh lagi menganggap keputusan Indra Gandhi itu adalah terpakai sebab Mahkamah Persekutuan telah menyatakan dengan jelas dalam Dahlia Daima, Mahkamah Syariah mempunyai kedudukan yang diiktiraf di bawah perlembagaan. So, janganlah kita nak risau atau khawatir apa kedudukan mahkamah syariah. Sebab mahkamah sivil sendiri yang paling tinggi mahkamah persekutuan telah membetulkan dan menyatakan kedudukan mahkamah syariah. Saya harap tadi bila dinyatakan Dahlia Daimah tu, pemberita yang ada pun dah dengar apa yang Arif Dato' Nur Hassan merujuk kepada kes Dahlia Daimah. So, perkara ini sepatutnya mengelirukan kita semua sekarang. Takbir War. Takbir War. Takbir War.